Ja, aber da. Pitu pada. Las, pitu das pada. Yeah.
songolas pada normal yus ya cici Mau ikut nang buri orang bakal ngarep.
Bolu rolas. Rolas ya kena. Ya. Terus,
loro papat. Balik loro papat. Loro papat. Ini gua rakan lagi deh. Apa ini? 5 loro. Lima pitu. Loro panah kudu. Orang lembu pan saya lah, lembus. Kita lah. Sih. Bolu, lima. Ada.
kelasnya. Lu kayak gigi lu. Ya, ya, ya. Ya. Iya betul. Satu kali mati dah.